Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Faizul Hafiz bin Rosli dan sahabat perjuangan saya Afiq Azri bin Yahya. Pada hari ini kami akan membentangkan berkaitan perakaunan untuk pelaburan dalam usaha sama. Syarikat yang kami pilih ialah DRB Haikom. Mengikut FRS 131, persetujuan usaha sama ialah di mana terdapat dua atau lebih pihak yang menjalankan aktiviti ekonomi yang tertakluk pada kawalan secara bersama. Kawalan secara bersama ini boleh terjadi melalui lisan atau bertulis. Di dalam kontrak tersebut, terdapat tujuan, aktiviti dan tempoh sesuatu tujuan bersama itu. Ia juga mempunyai pelantikan lembaga pengarah atau badan yang mengawal usaha sama. Dalam proses membuat keputusan, ia akan meliputi hak mengundi setiap pengusaha dan tahap sokongan yang diperlukan untuk membuat keputusan. Dalam kontrak ini juga, terdapat sumbangan modal oleh pengusaha serta perkongsian pengusaha ke atas aset, liability, belanja, hasil atau untung rugi berkaitan dengan usaha sama. Merujuk kepada FRS 11, kawalan bersama tertakluk kepada semua pihak atau sekumpulan pengusaha mempunyai kawalan bersama secara kolektif. Kawalan bersama hanya wujud apabila keputusan berkenaan aktiviti yang relevan memerlukan persetujuan sebulat suara daripada pihak yang berkaitan. Adakalanya, persetujuan berkontrak menyatakan secara jelas mengenai kawalan bersama. Sebagai contoh, kurang-kurangnya 51% daripada kuasa mengundi diperlukan untuk membuat keputusan tentang sesuatu aktiviti tertentu. Adakalanya dinyatakan kadar atau tahap tertentu yang lain seperti 75% atau lebih diperlukan untuk membuat keputusan tentang aktiviti tersebut. Jenis-jenis usaha sama. Terdapat dua jenis usaha sama iaitu yang pertama adalah operasi yang dikawal bersama dan yang kedua adalah perusahaan yang dikawal bersama. Operasi yang dikawal bersama adalah terdapat dua atau lebih pihak yang mengawal bersama sesuatu perniagaan mempunyai hak ke atas aset atau obligasi terhadap liability berkaitan perniagaan tersebut. Setiap pihak yang terlibat dinamakan rakan operasi. Rakan operasi perlu mengiktiraf kepentingannya dalam aset yang dikawal bersama, liability yang dilibatkan bersama, hasil atau jualan output yang diperolehi dari usaha sama, belanja yang dilibatkan secara bersama serta menggunakan kaedah penyatuan berkadaran. Bagi perusahaan yang dikawal bersama pula ialah ia merupakan persetujuan bersama di mana pihak-pihak yang mempunyai kawalan bersama memiliki hak ke atas aset bersih perniagaan itu. Pihak-pihak yang terlibat ini dinamakan rakan pengusaha. Keperluan pada pendedahan dalam penyata kewangan perlu mengiktiraf kepentingannya sebagai satu pelaburan menggunakan kaedah equity. Berkenaan serba sedikit tentang syarikat yang kami pilih ialah DRB Haikom. DRB Haikom telah ditubuhkan pada tahun 1996. Kini DRB Haikom beribu pejabat di Shah Alam, Selangor. CEO yang terkini DRB Haikom ialah Brigadier General Tan Sri Datuk Seri Dr. Haji Muhammad Kamil Benjamin. DRB Haikom merupakan sebuah syarikat terkemuka di Malaysia yang terlibat dalam industri pembuatan, pemasangan dan pengedaran automotif. DRB Haikom memasang kereta di Malaysia untuk syarikat-syarikat seperti Honda, Isuzu, Suzuki, Mercedes-Benz, Volkswagen dan lain-lain. DRB HK juga mempunyai anak syarikat, syarikat bersekutu dan juga usaha sama. Syarikat DRB Haikom telah mengikat kontrak dengan syarikat usaha sama untuk mengawal aset bersih syarikat tersebut. Jadi kita melihat di sini, syarikat DRB Haikom menggunakan kaedah equity kerana ia memiliki hak terhadap aset bersih. Oleh itu, DRB Haikom perlu menyediakan penyata kewangan disatukan untuk membuat pendedahan mengikut MFRS 127. Andai kata untuk membuat pendedahan tidak sama, syarikat usaha sama tersebut diperlukan untuk menyediakan penyata kewangan tambahan untuk diselaraskan tarikh mengikut kumpulan.
Seterusnya, syarikat DRB Highcom ini telah telah mempunyai usahasama yang pelbagai seperti Isuzu Malaysia Sdn Bhd, Highcom Honda Manufacturing Malaysia, Highcom Yamaha Manufacturing Malaysia, MBM Alam Flora WLL, SAD Malaysia Sdn Bhd, Lotus Finance Limited, Proton Commerce Sdn Bhd, Mitsubishi Motors Malaysia Sdn Bhd, Highcom Gamuda Development Sdn Bhd. Peratus kepentingan bermula daripada 35% sehingga 50%. Untuk tahun 2015, Isuzu Malaysia Sdn Bhd, DRB Highcom telah mengurangkan kepentingan dia dari 49% kepada 48.42%. Seterusnya kita boleh lihat ini adalah penyata pendapatan komprehensif, iaitu syarikat DRB Highcom akan mendedahkan perkongsian untung dengan usahasama, iaitu akan ditunjukkan di dalam bahagian hasil, iaitu sebelum pendapatan selepas cukai. Di dalam penyata kedudukan kewangan pula, pelaburan terhadap usahasama akan ditunjukkan di bahagian aset, dan ini adalah penyata kewangan untuk usahasama kumpulan. Dan seterusnya di bahagian equity, iaitu bilangan saham yang dilaburkan ke dalam syarikat usaha sama, iaitu pada 2015 360,252,000, manakala pada tahun 2014 413,371,000, iaitu nilainya telah berkurang. Sekian saja daripada kami. Sekian, terima kasih.